di bulan Ramadan mesti berbeza dengan bulan-bulan yang lainnya dalam kita beribadah. Elakkan daripada kita tengok Facebook yang mungkin kononnya nak dengar ceramahnya 5 menit, 1 jam kita tengok komen di bawah. Perbanyak kamu di bulan Ramadan 4 hal khaslatan, 2 perkara Allah akan redha kepada kamu, dan 2 hal lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah redha kepada kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel Santri Kampung TV. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman, Islam, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Sahabat channel Santri Kampung TV, mari kita simak ceramah atau ulasan dari Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid tentang menyambut bagaimana kita seharusnya menyambut bulan Ramadan, khususnya di tahun 1446 Hijrah atau 2025. Kita tidak membuang masa, mari kita simak bersama-sama. Datangnya bulan Ramadan adalah datangnya bulan untuk Allah Subhanahu wa taala mengagihkan pemberiannya, seperti yang disampaikan oleh Al-Fadil Syekh Muhammad Aslam sebentar tadi, bagaimana surga pintunya dibuka, neraka pintunya ditutup, syaitan diikat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan bulan Ramadan adalah bulan untuk menjemput orang-orang. Ya baghiyal khair aqbil, ya baghiyal syarri aqsir. Hai orang-orang yang mahu pemberian dari Allah, mari datang kemari. Wahai orang-orang yang ingin melakukan perbuatan yang jahat, berhentilah kamu daripada melakukannya. Ini semua adalah jemputan dari Allah Subhanahu wa taala, dan ianya adalah memberi indikasi kepada kita bahawa di bulan Ramadan mesti berbeza dengan bulan-bulan yang lainnya dalam kita beribadah. Yang pertama, kurangkan kita menggunakan handphone. Elakkan daripada kita tengok Facebook yang mungkin kononnya nak dengar ceramahnya 5 menit, 1 jam kita tengok komen di bawah. Elakkan kita daripada tertipu. Ini semua adalah makaid, tipu muslihat yang boleh mengganggu kepada kita. Buang masa, tak ada faedahnya, tak ada gunanya. Yang setiap saat berlalu di bulan Ramadan sangatlah berharga kepada kita. Akan timbul setiap kali bulan Ramadan komen macam-macam. Salat tarawih 20 atau 11, itu zikir selepas 2 rakaat, 4 rakaat di dalam tarawih, sunnah atau bid'ah. Itu mengucapkan radhiyallahu anhu kepada para sahabat pun lagu lama akan timbul balik. Jangan sibuk untuk mendengar, jangan sibuk untuk menjawab, sibuklah berzikir daripada menjawab komen tadi. Kalau kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, zikir kita pasti akan dibalas dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, berbandingkan nak sibuk dengan kita menjawab yang kita nak jawab pun dah tahu jawabannya kita, dan dia akan reply balik kepada kita. Habis masa dengan bergaduh di bulan Ramadan, akhirnya masa terhilang dengan tanpa kita mendapatkan pahala, bahkan marah geram kepada orang lain yang kita justru digalakkan di bulan Ramadan. Wahwa syahrul muwasah, bulan untuk tolong menolong, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Gunakan peluang bulan Ramadan untuk kita banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap masa yang kita lalui, salatlah sebanyak mungkin, karena setiap rakaat akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam At-Tabrani dalam mu'jamnya ada mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, walaupun sanad hadis ini diperbincangkan oleh ahli hadis, namun riwayatnya banyak diriwayatkan oleh ramai ahli hadis, yang kalau ia termasuk daripada hadis yang dhaif, maka untuk fadailul amal, amallah digalakkan untuk kita boleh melakukannya. Baginda Rasulullah menyampaikan khutbah di akhir bulan Syaban dan mengatakan kepada kaum muslimin, akan datang kepada kamu bulan yang mulia, di dalamnya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Barang siapa mendekatkan diri kepada Allah dengan kebaikan yang fardu, akan dibalas dengan kebaikan yang fardu di luar bulan Ramadan 70 kali ganda. Yang beramal dengan perbuatan yang sunnah di bulan Ramadan akan diganjar oleh Allah dengan ganjaran amal perbuatan fardu di luar bulan Ramadan.
Itu bulan Ramadan, bulan sabar. Bulan Ramadan, bulan untuk membantu satu dengan yang lain. Bulan Ramadan adalah bulan Allah memberikan rezeki kepada orang-orang yang beriman. Barang siapa di antara kamu yang mampu untuk memberikan buka puasa kepada orang lain walaupun dengan satu teguk air, lakukanlah ia, maka ia akan diampunkan oleh Allah. Dan bila memberikan makan kepada orang berbuka puasa sampai kenyang, maka dia akan mendapat pahala orang yang berpuasa sama dengan orang yang berpuasa tadi tanpa dikurangkan pahala orang itu. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fastakthiru fihi arba' khisal. Perbanyak kamu di bulan Ramadan 4 hal. Khaslatan, 2 perkara Allah akan redha kepada kamu, dan 2 hal lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah redha kepada kamu adalah mengucapkan syahadah dan istighfar. Adapun 2 hal lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta kepada Allah syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Oleh sebab itu, kenapa kita digalakkan selama bulan Ramadan untuk kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar, untuk mendapat redha dari Allah, dimasukkan syurga oleh Allah, dilindungi oleh Allah daripada api neraka. Itulah matlamat daripada zikir tersebut. Ini semua adalah hidangan maidah yang dihidangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan al-Mubarak, yang setiap amal kita lakukan di bulan Ramadan dan selama hidup yang Allah beri, kita akan nampak hasilnya nanti di alam barzakh pada malam pertama. Kemana tujuan kita selain daripada hidup ini, selain daripada kita akan sampai kepada satu masa untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah melihat jenazah dibawa untuk dikuburkan. Lalu kata baginda Rasulullah, mustarihun atau mustarah. Ini orang yang rehat atau orang lain yang rehat daripada dia. Dalam hidup ini, ajal bila tiba hanya ada 2 keadaan pada jenazah. Imma dia sedang pergi beristirahat, setelah sekian lama bekerja, start mula cuti. Cuti bagi kita mukallaf adalah malam pertama di alam barzakh. Itu permulaan cuti. Itu muqaddimah daripada cuti. Mustarihun atau mustarah. Ini orang sedang pergi beristirahat atau orang lain yang pergi beristirahat. Kenapa digambarkan dalam hadis ini seorang meninggal dunia sedang beristirahat? Untuk memberitahukan di dunia untuk kerja, di dunia untuk berusaha, di dunia untuk beramal. Di dunia tak ada kamus malas. Di dunia tak ada kata-kata cukup dalam beribadah. Di dunia tak ada kata yang membatasi kita untuk beramal. Buatlah sebanyak mungkin amal. Sebelum tiba waktu kita tidak boleh lagi untuk beramal. Gunakan peluang yang ada sebelum kita habis masa untuk beramal. Sesungguhnya orang yang sudah meninggal dunia, yang ingin diharapkan oleh mereka adalah kembali ke dunia untuk beramal. Kisah yang disampaikan oleh Dr. Yusri sebentar tadi menggambarkan bagaimana orang yang diberikan peluang untuk beramal bulan Ramadan dan orang yang meninggal dunia sebelum bulan Ramadan. Hasilnya berbeza. Peluang untuk beramal diberikan oleh Allah, dan itu adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, ungkapan yang diungkapkan oleh orang yang diberi peluang untuk beramal lalu enggan untuk beramal di barzakh, di akhirat, ketika sudah dibuka segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala, ia akan mengatakan, ya Allah, kembalikan aku ke dunia, na'mal salihan. Satu saja amal soleh aku nak buat. Kalau boleh balik hidup dunia, subhanallah, mati lagi. Kalau boleh sebuah seperti itu, dia pun redha dengan yang sedemikian. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah aku sudah beri kepada kamu umur, yang dengan umur itu kamu sepatutnya sedar, dan telah datang kepada kamu peringatan. 12 tahun, 15 tahun,
20 tahun, 30 tahun tak sedar-sedar, 40 tahun tak sedar lagi, 50 tahun tak sedar lagi. Mau menunggu bila sedar? Mau tunggu apa lagi untuk menyedarkan dirinya kalau ia sedang menuju ke tempat untuk dia rehat atau orang lain yang berehat daripada perbuatannya? Di antara makna orang lain rehat adalah masa yang patutnya digunakan untuk beribadah. Bila orang ini tidak gunakan untuk beribadah, masa itu bersyukur kepada dia, baik dia mati kerana tak gunakan masa untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahakadha, ambillah peluang di bulan Ramadan yang akan datang ini untuk kita berazam, catat kita punya rancangan, sehingga dengan planning yang kita catat itu akan menjadi taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya sudah diberi walaupun bulan Ramadannya belum lagi tiba, karena innamal a'malu binniyat. Kurangkan tengok TV, kurangkan tengok iPhone atau handphone, kurangkan tengok internet kecuali Al-Quranul Karim, kecuali live yang dia tak boleh hadir. Pastikan kita ada komitmen dengan alat yang kita miliki ini hanya untuk menggunakan hal-hal memberi manfaat dan pahala kepada kita di bulan Ramadan. Yang lain-lain kurangkan. Stop dulu acara-acara yang biasa dilakukan di luar bulan Ramadan yang tidak memberi faedah dalam ibadah. Kurangkan dulu, cuti dulu sementara. Bulan Ramadan, setelah bulan Ramadan sambung balik yang boleh, bukan yang haram. Kalau yang haram Ramadan atau bulan Ramadan adalah hal yang tetap dilarang. Wahakadha, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang dibangkitkan oleh Allah di hari kiamat di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada intan permata. Di hari kiamat ada mimbar-mimbar terbuat daripada intan permata, diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang wajahnya bercahaya sekali. Mereka adalah orang-orang yang datang daripada negeri yang berbeza-beza, berkumpul kerana Allah Subhanahu wa taala. Daripada Malaysia ada yang hadir, daripada US ada yang hadir, Khasadullah, daripada UK Syekh Muhammad Aslam, daripada Yaman hadir juga, yang majoriti daripada Malaysia. Apa tujuan kita datang semua? Daripada US datang ke sini, daripada UK datang ke tempat ini, tidak lain dan tidak bukan adalah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan kepada kita untuk duduk bersama-sama mengasihi kerana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tempatkan kita di mimbar-mimbar tersebut bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Permintaannya besar, permintaannya agung, namun Allah Maha besar, Allah Maha agung. Kalau kita tidak layak mendapatkan, maka sifat pemurahnya Allah melayakkan kita untuk dapat. Apa yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memberi. Wahai yang Maha memberi kepada yang tidak layak untuk dilayakkan, jadikan kami orang-orang yang layak menerima walaupun kami dengan amal ibadah kami tidak layak. Sesungguhnya Engkau Maha melayakkan segala-galanya, karena tak ada siapa yang menyoal kepada Engkau, tak ada siapa yang mempertikai kepada Engkau, tak ada siapa yang boleh kritik kepada Engkau, tak ada siapa yang boleh untuk menanyakan perbuatan Engkau. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidak ditanya perbuatannya Allah, akan tapi selain daripada Allah akan ditanya. Fa'alul lima yurid. Allah Maha berbuat sesuai dengan apa yang dikehendaki. Wahai yang Maha berbuat sesuai dengan apa yang dikehendaki, dan tidak ada sesiapa yang boleh menyoal kepada Engkau. Jadikanlah kami orang-orang yang layak untuk menerima apa yang kami minta, walaupun kami sedar permintaan itu besar dan kami tidak layak karena banyaknya dosa kami lakukan. Tapi Engkau Maha melayakkan ya Rabbal Alamin. Jadikanlah kami orang-orang yang layak mendapatkan anugerah tersebut. Jadikan Ramadan ini Ramadan terbaik bagi kami sepanjang kami hidup, dan janganlah Engkau jadikan Ramadan ini terakhir bagi kami. Ya Allah, kami minta sampai kepada bulan Ramadan, bukan tahun ini saja, tapi tahun-tahun yang akan datang ya Rabbal Alamin. Ingin kami mendapatkan setiap rahasia yang Kau letakkan di bulan Ramadan. Tahun ini, tahun yang akan datang, tahun yang berikutnya, dan tahun sampai Engkau kehendaki yang terbaik Engkau berikan kepada kami. Dan terimalah amal ibadah kami di bulan Ramadan yang lalu ya Rabbal Alamin. Yang telah mendahului kami berada di dalam barzakh, berikanlah kepada mereka ketenangan dan diangkat adab oleh-Mu ya Rabb. Dengan permintaan dan perhimpunan kami pada malam hari ini, berikanlah kesehatan kepada Al-Fadhil Syekh Asudullah Dr. Yusri Syekh Muhammad Aslam, dan para tetamu yang datang daripada luar dan juga daripada dalam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan orang-orang yang disambut oleh Ramadan dan menyambut kepada Ramadan.
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita menyimak nasihat dari Habib Ali Zainal Abidin, begitu luar biasa, begitu menyentuh hati kita. Bagaimana sikap kita untuk menyambut bulan Ramadan ini dengan penuh persiapan yang luar biasa, dengan penuh duka cita, dengan penuh kebahagiaan. Kita semoga amal-amal ibadah kita di bulan Ramadan ini menjadi amal yang makbul, amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita semuanya, khususnya umat Islam, bisa masuk surganya Allah Subhanahu wa taala bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga di bulan Ramadan ini hajat-hajat kita, keinginan kita yang positif, semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita selalu diberikan kesehatan, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah, rezeki yang berlimpah yang banyak yang datang dari segala penjuru, yang mengalir seperti air Zam-Zam yang tiada henti-hentinya, mengalir deras. Dan semoga kita, keluarga kita semuanya selalu diberi kesehatan zahir dan batin. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Mohon maaf yang tiada batasnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.